Salam sejahtera. Selamat datang ke kelas Madam T. Kita sambung matematik tahun 4. Tajuk, darab dan bahagi yang melibatkan jisim dan isi padu cecair. Lihat contoh 1. Soalan ini melibatkan operasi bahagi dan darab. Bagi soalan operasi bergabung yang melibatkan darab dan bahagi, kita selesaikan dari kiri ke kanan. Maksudnya bagi soalan ini, kita selesaikan bahagi dahulu, kemudian baru darab. Jadi, seperti biasa, kita gunakan 1-3 box bagi unit kg dan gram. Isikan 13 kg, 56 gram, kita tulis seperti ini, sifar 56. Kemudian bahagi 2. Selepas susun, kita boleh bahagi seperti biasa. 2, kita pilih 6, dapat 12. 13 tolak 12, 1. Turunkan sifar di sebelah. Jadi kita pilih 5, dapat 10. 10 tolak 10, habis. Turunkan 5, kita pilih 2. Jadi dapat 4. 5 tolak 4, 1. Turunkan 6, 16. Jadi kita pilih 8. Tepat-tepat 16 dan tak ada baki. Seterusnya, belum habis, kita perlu darab 6. Untuk darab 6, masih menggunakan 1-3 box. Okey, sekarang apa yang nak darab dengan 6? Jawapan yang bahagi ini akan darab dengan 6. Kita ambil jawapan yang bahagi ini. 6 kg, 528 gram, darab dengan 6. Kemudian kita darab seperti biasa dan 6 darab 8, 48. Kemudian 6 darab 2, 12. Tambah dengan 4, dapat 16. 6 darab 5, 30. Tambah 1, 31. 6 darab 6, 36. Tambah 3, dapat 39. Jawapannya dalam kg dan gram. Jadi kita tulis 39 kg, 168 gram. Contoh 2, kita selesaikan dari kiri ke kanan. Maksudnya kita selesaikan darab dahulu bagi soalan ini. Guna 1-3 box, masukkan 3 kg, 648 gram dan darab 5. Darab seperti biasa. Selepas darab, ini jawapannya 18 kg 240 gram. Selepas darab, kita perlu bahagi dengan 8. Jadi, guna 1-3 box, masukkan jawapan darab 18 kg 240 gram ke dalam 1-3 box yang baru. Kemudian bahagi 8. Okey, 8 darab 2, 16. Kemudian tolak. Kita turunkan 2. 22, kita pilih 2, 16. Selepas tolak, dapat 6. Turunkan 4. 64, kita pilih 8 darab 8, dapat 64. Selepas tolak, tak ada. Dan ada sifar lagi di belakang belum habis. Kita turunkan dan kita pilih 8 darab sifar, sifar. Apabila sudah selesai, kita lihat apakah kehendak unit pada jawapan akhir. Iaitu gram. Kalau gram, tanpa titik perpuluhan. Maksudnya jawapannya ialah 2,280 gram. Bagi isi padu cecair, kita guna unit liter dan ml. Macam tadi, kita selesaikan dari kiri ke kanan. Bagi soalan ini, kita perlu bahagi dahulu. Guna 1-3 box juga. Untuk liter dan ml, masih guna 1-3 box. Masukkan 48 liter, 48 di bahagian
ml, kita isikan 3 sifar. Kemudian bahagi 3. Okey, kita mula daripada digit yang pertama. Kita pilih 1. 3, 1, 3. Lepas tu tolak. Turunkan 8. 18, kita pilih 6, 18. Apabila 18 tolak 18 dah habis, di belakang ni ada 3 sifar. Kita kena selesaikan turun 1 per 1. Okey, turunkan 1 per 1 sifar ni sehingga selesai. Alright. Seterusnya, ambil jawapan 16 liter darab dengan 4. Masih guna 1-3 box. Masukkan 16 liter dan 3 sifar di ruangan ml. Kemudian darab dengan 4. Selepas darab, kita akan dapat 64 liter dan jawapannya dalam ml. Apabila dalam ml tanpa titik perpuluhan, jadi ambil keseluruhan jawapan ini, kita isikan di atas 64,000 ml. Contoh 4, bagi soalan ini kita buat darab dahulu. 1-3 box. Masukkan 4 liter 5 ml. 5 kita kena tulis di hujung sekali. Kemudian letakkan 2 sifar di tengah. Darab dengan 8. Darab seperti biasa. Kita akan dapat 32 liter 40 ml. Kemudian kita kena bahagi dengan 9. Masukkan dalam 1-3 box yang baru. 32 liter 40 ml, simbol bahagi. Okey, bahagi 9. Okey, kita pilih sifir 3. 9 darab 3, 27. Selepas tolak 5 dan turunkan sifar di sebelah. Kita pilih 9 darab 5, 45. 50 tolak 45 dapat 5. Turunkan 4. Dan kita pilih 9 darab 6, 54. 54 tolak 54 dah habis. Ada sifar di belakang, kena turun sehingga habis. Okey. Dan isikan jawapan dalam liter dan mililiter. Jadi jawapannya 3 liter 560 ml. Sekian. Terima kasih dan selamat belajar.